Tol bagi laluan motosikal Jambatan Pulau Pinang akan dihapuskan sekiranya Barisan Nasional BN berjaya merampas negeri itu pada pilihan raya umum ke-14, kata Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Najib kata janji itu adalah tambahan kepada manifesto BN sebelum ini yang turut menjanjikan 65,000 rumah mampu milik kepada rakyat Pulau Pinang. Beliau berkata demikian pada majlis balik pulau bersama Perdana Menteri yang dihadiri kira-kira 10,000 penduduk. Majlis turut dihadiri Pengerusi BN Pulau Pinang, Teng Chang Yeo, dan Pengerusi UMNO Negeri, Datuk Seri Zainal Abidin Osman.